봐. 요러시네. Dah basah tak tu? Ya, dah basah tak? Dah basah tak bawah tak? Wah, awas. Kumpul dah betet tu, ha? Ya, lurus. Ayo, ya, lurus be. Kiri. Ayo bang, jangan pindah anak sawit tu. Dari seberang situ, Ben. Ayo. Ah. Ayo. Op, turun pula. Op. Ya, ambil seling dulu. Op. Lah, ada. Ya, sekali maju, Mak. Lah, maju. Area maju.